Ele sai morrendo. Pipi. Arrachado, Bruno. ¿Qué? Serius men tau kagak gara proyeknya. Proyek tu mau apa? Eh? Mata cok. Aduh, apa apa. Apa lain? Seneng mulin. Apa suna bergerak suhu, cuba gerak muka. Arrasó. ¿Cómo la trataba? Otro. Me da miedo. Aduh, bercetil tasku. Tapi dulu lami, lang gini dulu lami. Lara. Irong. Irong aja kerok kerok. Ada sih ni yang kerok kerok. Ayah, ayah, ayah. Ayah. Apa nak? Anak. Anak, anak. Jangan kita. Ini turu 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 turu. Orang petan petan turu turu nade. Wah, aku betul betul petan. Aku ni rata kita iya Berlino. Orang sum. Tiada orang pora. Aku ni ketek, aku asli. Aku ketek, petani, kintan petani. Elok ki, anak waktu mana borak ki, anak ketek ki. Mending dia nak ketek. Mending dia nak ketek. Aduh, aw, dah, ya.